pusing-pusing itu bank ini, itu nih mulai satu ride. Okey, hari ni Uma akan naik kereta api pula. Apa nama ni tadi? Entah, roller coaster ke benda. Fun coaster kot nama dia. Okay, ni kereta api dia lah. Nampaknya apa jalan lagi laju. Bye. Pusing hutan. Pusing hutan lipih eh. Mana kereta api, mana kereta api. Pisanglah ibu menemai Uma naik kereta api. Pusing 3 kali ya ni. Harap-harap lega lah dia. Kita boleh tengok ni, kita ada naik lah tadi sharing sheet. Sharing sheet tu pusing-pusing tu bag gila, yang tu RM5 satu ride. Yang ni pun rasa RM15 ni, dia ada pusing-pusing juga. Itu pun ada pusing-pusing. Yang pusing-pusing ni extreme semua RM15. Yang ni antara extreme dia RM10 je lah. Pusing pun 3 kali satu ride dalam 15 apa, tak banyak minit apa. Satu ride dalam lebih kurang 2 minit lah. Video ni dulu dah 2 minit. Okay, kita harap Uma dia puas hati lah. Okay, boleh turun tu, tanda puas hati. Agak berat untuk turun. Okay, lega. Berjaya turun ya, alhamdulillah. Oh, kau. Oh, gitu sekali pusing ah. Oh, ni pastikan anda tak ada masalah mual-mual eh sebelum naik benda ni. Kalau tak hujan bawah. Oh. Tu dia. Si. Mana tadi penumpang kita? Dah sampai dah. Mana ke penumpang kita? Hilang, penumpang kita hilang. Mana ada orang pergi tadi? Sana. Penumpang kita kat sana. Ni ada bumper car. Korang kena beratur lah dulu. Benda-benda macam ni korang kena tunggu lama sikit. Uma peluk. Peluk apa ni? Peluk bear. Jalan dulu untuk video kali ni. Kalau ada kan sempat aku rakam lagi sikit. Mungkin aku akan naik. Mungkin aku akan naik video. Mana lah. Okay, jumpa lagi. Bye bye.